KPM! Hai Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda yang sedang menyaksikan sukses SPM 2021 bersama dengan saya hari ini pengacara anda Wani Kerry. Untuk subjek kita hari ini kita akan sama-sama belajar satu subjek yang agak menarik dan mencabar iaitu subjek matematik tambahan. Tapi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini Wani seperti biasa nak ingatkan anda semua untuk sentiasalah patuh SOP yang telah ditetapkan demi memutuskan rantaian COVID-19 ini. Jadi bagaimana caranya? Sentiasalah pakai hand sanitizer Pakai pelitup muka dan jaga pencerahan sosial sekurang-kurangnya 1 meter. Dan ingat, jika tiada urusan penting, jangan keluar rumah. Okey, jom kita nak teruskan dengan mengenali guru kita hari ini. Jadi tanpa melingahkan masa, jom kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. Hai. mempunyai 17 tahun pengalaman mengajar jadi jom kita bawakan ke studio kita hari ini cikgu Nur Afiza assalamualaikum cikgu apa khabar assalamualaikum ah cikgu sihat ya ah cikgu uh, cikgu Nur Afiza lebih dikenali di sekolah cikgu murid-murid uh, panggil apa cikgu cikgu Wan Cikgu Wan. Uh -huh. Okey, Cikgu Wan Nurfiza ingin dikenali sebagai Cikgu Wan. Jadi, Wan ni panggil Cikgu Wan sajalah, ya. Okey, baik. Cikgu, selamat datang ke Studio Sukses. Dan hari ini, sebelum kita nak teruskan dengan apa perbincangan topik uh -huh. kita, Wan ni nak ajak Cikgu untuk pakai hand sanitizer uh, di sini. Okay. Sebagai langkah pencegahan awal oh, kita, oh, ha, Cikgu tu banyak sikit. <laughs> Okey. Jadi cikgu pun dah pakai, wali pun dah pakai dan wali nak ingatkan kita akan kekal memakai plateungku okay. sepanjang rancangan ini. Okey baik cikgu. Kita nak tanyalah hari ini matematik tambahan tajuk apa yang telah cikgu pilih untuk uh, hari ini? Okey untuk hari ini saya memilih untuk tajuk janjang dan subtopik dia adalah janjang aritmetik. Janjang arithmetik? Mm. Haa, huh, apa benda tu cikgu? Uh, Mungkin ada mereka yang rasa matematik tambahan ni susah. Mm. Dengan janjang aritmetik lagi susah. Mm. Jadi, apa sebenarnya uh, orang kata objektif pembelajaran hari ini? Okey, sebenarnya janjang aritmetik ni, nama dia macam wow kan? Tapi mm -mm. sebenarnya daripada seawal kita belajar pada. Uh, Tadika lagi, kita dah belajar, iaitu uh, pasal jejukan nombor. Okay. Macam 2, 4, 6. So, apa itu? Itu adalah pola nombor dengan kita menambahkan setiap uh, nombor tersebut dengan 2, 2, 2. Okay. Tapi, dah belajar tentang 4, 4, 5 ni, takkanlah kita nak ajar yang senang macam tu kan? Jadi, uh -huh. sekuensi dia, pola dia akan jadi lain sedikit lah. Oh, dan okay. kebanyakannya akan lebih kepada algebra. Ah, itu dia hari wow. kita nak belajar janjang arithmetik. Okey, jadi sebelum kita nak teruskan dengan pembelajaran kita hari ini, kita mesti nak dengarkan dululah cikgu pandangan oh. calon SPM mengenai subjek matematik okay. tambahan. Mari kita dengarkan. Didik TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pendapat saya, subjek ilmu bukan satu subjek yang dapat mendisiplinkan ilmu. Apabila kita mempelajari admin, kita akan buat banyak latihan dan soalan-soalan yang sukar menyebabkan otak kita cenderung untuk lebih berfikir dan akhirnya kita akan menjadi lebih pintar. Oleh itu, saya berharap agar semua rakan-rakan dapat mempelajari admin dengan bersungguh-sungguh agar mendapatkan A+, dalam admin bukan lagi suatu perkara yang sukar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada pendapat saya, subjek EMK merupakan antara subjek yang sukar untuk mendapat grade A. Untuk mengatasi masalah ini, kita perlulah melakukan latihan sebanyak yang mungkin supaya kita dapat mengenal pasti bentuk soalan dan juga cara jawab yang betul. Uh, dengan usaha yang berterusan, saya percaya kita mampu memperoleh keputusan yang cemerlang bersama-sama. Hai Baiklah, mungkin ramai yang menganggap bahawa mata pelajaran MS ini merupakan satu mata pelajaran yang agak mencabar Tapi sebagai seorang pelajar, kita perlu menjadikan satu cabaran itu sebagai satu titik tolak untuk kita mencapai kecemerlangan. ini Jadi kepada semua calon SPM di luar sana, I wish you all the best and good luck! Didik TV KPM Rata-rata daripada mereka mengatakan bahawa subjek matematik tambahan ni merupakan satu subjek yang susah nak skor A+ cikgu. Hmm. Sebabnya apa di situ nak susah nak skor tu cikgu? Okey, satu macam biasa kita akan cakap, uh, mindset pelajar tu sendiri dia akan rasa susah sebelum belajar. Nah, uh -huh. uh, daripada sini sini kata dia rasa susah dan kebanyakannya memang pada awal ni dia akan jadi susah lah kan. Sebab yeah. mindset tu sendiri. Mindset pelajar. Uh, uh. Okey, mungkin hari ini uh, lepas kita break sekejap lagi, kita nak tengok mereka ni masih ada mindset yang sama ke anak murid yang akan bersama dengan kita ni? Uh -huh. Ataupun cikgu akan mengubah mindset mereka pada hari okay. ini? Okey, insyaAllah. Okey, <laughs> jadi sekarang ni cikgu, kita nak uh, bagi cikgu bersedia dulu okay. dan kita nak pastikan mereka di rumah dah bersedia dah untuk belajar matematik tambahan. Jadi, jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Bertemu kembali dalam Sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wan Kiri dalam subjek kita hari ini, Matematik Tambahan dan kita masih lagi bersama dengan Cikgu Wan Nur Fizah, selaku guru akademik Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Okey, Cikgu tadi kita nak cakap dah apa topik yang akan kita fokus uh -huh. iaitu jang-jang arithmetik. Uh -huh. Okey, jadi sekarang ni kita nak apa orang kata, memanggil enam murid bersama okay. dengan kita tapi sebelum tu Wan ni nak beritahu Cikgu lah mungkin uh -huh. Cikgu masuk ke studio hari ni nampak ada perhiasan, semua benda ni. sebab kita nak ambil mood lah cikgu. Ha, esok kita nak raya, raya korban. Ah ha, jadi kita nak ambil mood hari ini untuk kita bagi mereka semangat walaupun dah nak beraya, mereka perlu lagi belajar dan kena ada semangat, kena ingat SPM ah. tu dah nak dekat cikgu. Perlukan pengorbanan <laughs> juga. Ya betul. Ah. Okey. Okey, <laughs> jom. Jadi sekarang ini kalau mereka sudah bersedia, jom kita bawakan 6 murid dari Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Assalamualaikum, apa khabar semua? Khabar baik. Kawan baik. Baik, baik. Okay, kau Okey, baik. Alhamdulillah. Jom, kita nak minta anda perkenalkan nama, umur dan juga cita-cita anda. Okey, kita mulakan dari Muhammad. Saif Muhammad. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Syekh Muhammad Faiz bin Syekh Muafami. Fahmi. Cita-cita saya ingin jadi seorang doktor haiwan. Okey, nama uh, orang kata nama manjanya apa tu nak Kak Wani panggil? Uh, boleh panggil saya Syekh saja. Syekh. Okey, terima kasih Syekh. Seterusnya kita ada Azmi Natasha. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Azmi Natasha binti Nahayati. cita saya, saya ingin jadi seorang accountant. Wow, accountant. Baik, seterusnya kita ada Isfazira. Zira. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Isfazira Mizanur Rashid. Cita-cita saya ingin menjadi seorang doktor pakar bedah. Wow, seorang doktor. Okey, seterusnya Hasif. Uh, Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama diberi Hasif Fitri bin Hasbullah. Cita-cita uh, saya ingin menjadi doktor. Doktor juga. Okey, seterusnya kita ada Nabila. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Asya Nabila binti Nur Cita-cita saya ingin menjadi chemical engineer. Wow, ni lain sikit cikgu. Engineer. Okey, dan akhir sekali kita ada Nur Asya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Nabilah Benci Maslis. Uh, cita-cita saya ingin menjadi seorang guru. Okey, hmm. baik. Terima kasih semua murid dari Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Di sini kawan Wani nak tanya sebelum kita nak teruskan, adakah anda sudah bersedia untuk belajar hari ini? Kalau sudah, sila tunjuk thumbs up di depan kamera macam ni. Okey, baik. Senyuman dah terukir di wajah mereka. Cikgu pun dah senyum di situ. Mm. Jadi, tanpa melingatkan masa. Jom kita teruskan dengan pembelajaran kita pada hari ini. Okey, terima kasih Wani. Okey, hari ini saya akan menekankan uh, tentang tajuk janjang. So, dalam janjang ni ada dua subtopik dan hari ini kita tekankan tentang janjang aritmetik. Okey, skop dia adalah standard kandungan 5.1 janjang aritmetik. Okey, standard pembelajaran adalah 5.11, 5.12, 5.13 dan 5.14. So, janjang aritmetik objektif pembelajaran kita adalah mengenal pasti suatu jujukan ialah janjang aritmetik dan memberikan justifikasi apa itu janjang aritmetik. Yang kedua, menerbitkan rumus sebutan ke-n bagi janjang aritmetik dan menggunakan rumus tersebut dalam pelbagai situasi. Okey, dan yang ketiga menerbitkan rumus hasil tambah N sebutan pertama SN bagi janjang aromatik dan menggunakan, menggunakan rumus tersebut dalam pelbagai situasi. Okey, yang keempat of course menyelesaikan masalah yang melibatkan janjang aromatik. So, dalam SPM kebanyakannya adalah melibatkan 5.1.4 lah yang kebanyakannya kata dia macam kebat ke apa kan. Tapi sebenarnya yeah. dia adalah menganalisis soalan untuk menyelesaikan masalah. Masalah, okey. Okey. So, kita pergi aa, kepada apa itu janjang aritmetik sebenarnya janjang ini kita dah belajar seawal daripada praskolah lagi iaitu pola nombor tapi bila masuk dalam matematik tambahan dinamakan sebagai janjang aritmetik okey apa itu janjang aritmetik ialah suatu jujukan nombor di mana setiap sebutan diperoleh dengan menambahkan suatu pemalar kepada sebutan sebelumnya contoh 2 4 6 jadi budak prasekolah pun tahu lah 2 4 6 lepas tu apa 8 10 sebab apa dia tahu tambah 2 2 2 daripada sebutan sebelumnya mm -hmm. okey So contoh macam ni lah. Okey kita nampak satu pattern dekat sini untuk limau. So susunan buah oran yang membentuk suatu pola sekata dipanggil sebagai janjang. Okey. Tapi janjang ada dua iaitu aritmetik ataupun geometrik. So penekanan adalah kepada aritmetik dan bagi saya dia lebih mudah lah. Mm -hmm. Okey, beza bilangan buah orang bagi setiap baris adalah satu. Maka ia membentuk janjang aritmetik. Kalau kamu tengok kat sini, ni satu, lepas tu dua, lepas tu tiga, tu empat. Sekata penambahannya. Mm -hmm. Okey, bila tidak sekata, dia tidak dipanggil sebagai janjang aritmetik, So, dipanggil sebagai pola sahaja, okey. Satu pola nombor, okey. Mm -hmm. Lepas tu, yang sama dipanggil sebagai janjang aritmetik dan dipanggil sebagai beza sepunya. Perbezaan setiap baris adalah sah, satu. So, satu. sepunya adalah sah, sama. sama. Okey. okey okay, Kita pergi kepada apa yang diberi semasa uh, dalam peperiksaan SPM. List formula apa yang diberi? Hanya dua formula ini sahaja yang dibekalkan uh, dalam soalan SPM. So, adalah uh, formula. Sebutan ke N TN sama dengan A tambah N tolak satu D. SN sama dengan N per dua. Darab dengan dua A tambah N tolak satu D. So, ini sahaja yang diberikan. Okey, tapi kalau dia orang tak tahu apa itu, TN, apa semua tu, jadi kamu tak boleh nak selesaikan soalan lah. Okey, mari kita tanya kita punya pelajar boleh? Okey, cikgu. Sebelum tu untuk rumus yang ini, adakah uh -huh. ia akan diberi dalam bentuk kertas uh, formula ataupun murid kena hafal sendiri, cikgu? Oh, tak. Ini memang diberi dalam uh, SPM. Memang ada dalam buklet soalan SPM tersebut. Uh -huh, so, jadi... nanti kita akan pergi mana pula soalan yang tidak diberi. Okey, ada masalah lah untuk mereka jawab soalan macam ni. Tak ada okay, masalah kalau tak fahamlah. <laughs> Betul. Okey, jom kita tanya mereka, okay, cikgu. Okey, so, Syekh, boleh saya tanya apa itu TN, Syekh? TN ialah sebutan yang ke n. Ah jadi apabila kita baca soalan ni kita cari sebutan kelima. So kita tahu T5. Uh -huh. Okey, okey. Is Fazira, boleh saya tahu apa itu A? A adalah sebutan pertama. Okey, A adalah sebutan pertama, pertama. bagi jujukan tersebut. Okey, Nabila, apa itu n Nabila? N ialah bilangan sebutan. Okey, n adalah bilangan sebutan. Okey, hasif apa dia hasif D? Ah uh, di ialah sebutan sepunya cikgu. Okey, okey beza sepunya. Okey di adalah beza sepunya. Okey Azwin, S apa itu SN? Azwin? Azwin ialah hasil tambah. Hasil, hasil tambah, tambah n sebutan pertama. C tambah N. Kebutuhan yang pertama. Okay. So okay. kalau tengok dia ulang-ulang je benda ni. Okay. Mm -hmm. So ini adalah dia punya uh, yang diorang terangkan tadi. Diorang kena tahu apa itu A, B, R T, N, S, N, A, N dengan D. Okay. So ini adalah formula yang kalau mereka hafal adalah satu satu kelebihan untuk mereka lebih cepat menjawab. Mm -hmm. Kalau mereka tidak menghafal tiga formula, yang ini wajiblah. Biasa kan? Okay? Atau yang ini, yang ini, yang kedua dan ketiga. Kalau mereka hafal, so mereka boleh short form mereka punya jalan kerja. Okey, okay, tak ditolak pemarkah jalan kerja tersebutlah. Tapi kalau mereka tak hafal, tak ada masalah. Boleh menggunakan formula yang tadi, mm -hmm. yang awal-awal tadi. Cumanya nanti jalan kerja agak sedikit panjang. Kita kalau boleh nak mengurangkan jalan kerja sebab kita nak mengurangkan kesilapan. Yeah. So boleh mengurangkan markah dekat situ. Okey so ini tidak disertakan. Ini adalah rumus tam tambahan. Okey kita pergi kepada soalan yang pertama. Okey so kita nampak dekat situ adalah manches, okey. kata Raja satu menunjukkan tiga segi yang dibentuk oleh manches. Panjang setiap manches ialah 5 cm. Okey panjang manches itu adalah 5 cm. Kalau pelajar tidak baca soalan itu dengan baik, so dia ingat akan dia akan berbicara pasal panjang mancis tersebut. Mm -hmm. Okay, tapi soalannya adalah apa? Perimeter bagi setiap segitiga membentuk janjang sebutan untuk janjang mengikut uh, bater kita membentuk janjang. Okay, sebutan untuk janjang mengikut tertib menaik. Tulis tiga sebutan pertama dalam janjang ini. Okay. Uh, Cikgu nak pilih student ke? Haa. Okey. Bagi Wani pilih Aa, student. Boleh, boleh, boleh. Wani nak tanya uh, Syed. Okey, Syed. Apakah kata okay. kunci bagi soalan ini? Okey, menurut soalan, kata kunci yang demi adalah perimeter. Okey, perimeter. Jangan fokus pada panjang mancas tersebut. Bila mm -hmm. perimeter, dia adalah ukur li, ukur lilet. So, bila dia suruh tulis tiga sebutan pertama dalam janjang ini, so, dia adalah perimeter, betul tadi? So, jawapannya adalah 15, 30, 45. Kesilapan calon, dia nampak dekat situ 5. So, dia fikir 5, 10, 15. Yeah. Ha, padahal dia pasal ukur lilit bagi bentuk segi tersebut yang dibentuk oleh Man Mancis. Uh -huh. Okey, soalan B. Tentu, tentukan jenis janjang bagi sebutan ini dan huraikan. So, dalam soalan LMAX sekarang dah dah suruh dah huraikan. huraikan. Ha, tapi jangan uh -huh. buat karangan pula. Dia short simple je jawapan dia. Ya. Yeah. Boleh wanita tolong pilihkan? Okey, saya nak pilih a <laughs> uh, Nabila. Okey, Nabila. Okey, apakah jenis janjang ini dan huraikan? Janjang ini ialah janjang aritmetik kerana mempunyai beza sepunyanya iaitu 15. Ah, okey sangat baguslah jawapan itu. Dia kata tentukan uh, kenal pasti kata kunci dia kata tentukan dan huraikan. Ya. Yeah. So kalau setakat dia cakap itu adalah janjang aritmetik sebab janjang ada dua, uh -huh. kalau dia setakat uh, jawab janjang aritmetik tanpa huraian, so satu markah tu akan hilanglah. Dia mesti uh -huh. tentukan dan huraikan kenapa sebab mempunyai Beza sepunya iaitu lima belas. Lima belas. Sebab setiap tu. Okey. Bagus sangat. Okey. Okay, ini simple. Okey. Tapi boleh keluar sebab dia adalah aras penge, pengetahuan. Mm -hmm. Okey. So kita pergi kepada jom cuba yang kedua. Okey. Nampak hijau dari situ. Mm -hmm. Okey. Satu tumbuhan. ...bertambah tinggi dengan 0.5 cm setiap hari. Okey, ada perkataan setiap hari dekat situ. Mm -hmm. Jika tinggi asalnya ialah 4 cm. Ialah kita beli pokok tu asalnya adalah 4 cm. Berapa hari lagi? Ketinggiannya akan menjadi 175 cm. Mm -hmm. Jadi kalau kita nak listing... Masalah kita. Yeah. Masaknya mula apa? Empat, lepas tu tambah 4.5. Lepas tu lima. Kira satu-satu. Sampai satu-satu <laughs> yeah. lima. Habis kan? Okey, jadi kita keluarkan apa maklumat yang ada dekat sini. Okey, so Azwin boleh keluarkan tak? Apa maklumat yang kamu boleh keluarkan daripada penyataan soalan ni Azwin? Okey, yang pertama iaitu dia kata bertambah tinggi dengan 0.5 cm. Okey. Itu itu adalah D iaitu meter sepunya dia. Okey, bagus. Okey, bila dia kata bertambah tinggi dengan 0.5 cm, so dia konsisten ketinggiannya bertambah sebanyak 0.5 cm, so itu beza sepunya adalah 0.5. Okey, Hasif, apa lagi yang kamu boleh keluarkan Hasif? Um, dia punya tinggi asal, cikgu. Okey, tinggi Iaitu, asal tu? Okey, berapa? 4 cm. Aha, merujuk kepada? 4 cm kepada. itu ialah sebutan pertama dia. Okey, apa simbol kita? Simbol kita ialah A, cikgu. Ah, Okey, A. So, dalam mm -hmm. matematik ni, bila kita dapat satu ayat, kita keluarkan dan bentuk simbol matematik tu. Mm -hmm. Sebab so, kalau kita tulis ketinggian, kita tulis panjang. Tak nampak? Formula okay. apa yang kita boleh gunakan? So bila kita keluarkan, kita boleh pilih dah dekat list of formula tu apa. Okey bertambah dengan tinggi 0.5, D 0.5. Okey. Tinggi asalnya A. Okey A sebutan pertama. Jadi 4 cm. Keluarkan. Berapa hari lagi? Jadi bilangan sebutan keberapa. Jadi T, Tn dia hari keberapa. Okey. Ketinggian akan menjadi 175. Jadi TN. Kenapa TN? Sebab tak tahu hari ke berapa. Tak tahu hari ke berapa sama dengan 175. Ya. Yeah. So kita akan menggunakan formula TN sama dengan A tambah N tolak 1 D. Masukkan TN tadi apa? Bila kita haa, pandai. Okey, kalau kita keluarkan dalam bentuk macam ni, kita dah tahu dah kita nak masukkan apa. Ya, yeah, kan? betul. Tapi kalau kita tulis ketinggian, empat. Apa benda tu ketinggian? Kita kena tahu ketinggian tu adalah A. Mm -hmm. Okey. So, kita masukkan nilai. Dekat sini kita dah dapat point dah. Markah dia kan masukkan. Jadi, selebihnya ni adalah pengetahuan diorang masa uh, menengah rendah iaitu penyelesaian aljib Ya. Yeah. Jadi, kita tahu kelasnya apa je cikgu. Haa. -ha. Mm -hmm. Kadang-kadang pelajar ni dia formula admat ni. Yeah. Okey dah faham dia masukkan. Masalah dia orang apa? Kembangkan, bawa ke sana, bawa ke sini itu yang salah. Haa. Jadi yang makan sikit tu dapat dekat Edmat. Maksudnya <laughs> banyak lagi jalan kerja susah yeah. yang mereka cuba nak buat. Betul. Padahal senang Betul. je sebenarnya. Okey cikgu, jadi kita dah buat soalan ini bersama Aha. dengan mereka. Jadi lepas ada banyak lagi soalan ya. yang agak mencabar lagi Betul. ya cikgu. Saya pasti jadi anda di rumah jangan ke mana-mana. Akhirnya, kita kembali selepas ini dalam sukses SPM 2021. Okey. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali bersama saya Wani Kerry dalam sukses SPM 2021 dalam subjek kita hari ini matematik tambahan bersama dengan Cikgu Wan Nur Fiza, guru akademik dari Sekolah Menengah Sains Sekolah Selangor dan kita masih lagi bersama dengan enam murid dari sekolah Cikgu Wan kita hari okay. ini. Okey, jadi um, murid atas talian, kawan ini nak tanya ni, masih okey lagi tak nak sambung pembelajaran kita? Kalau masih okey, senyum dan tunjuk thumbs up di depan kamera macam ni. Haa, okey. Alright, jadi kita dah nampak senyuman mereka. Cikgu pun masih bersemangat lagi. Jom cikgu kita akan sambung dengan soalan yang seterusnya. Okey, soalan yang ketiga saya cuba tonjol kat sini adalah merentas topik iaitu gabungan topik sebelumnya dengan diadaptasi dalam tajuk janjang sendiri. Okey. Soalannya adalah jika log M asas 7, okey, log 3 asas 7, log 81 asas 7 adalah Tiga sebutan yang berturutan bagi, pada suatu janjang aritmetik cari nilai bagi m. Okey, selalunya bagi kertas satu dia akan nyatakan soalan itu adalah janjang aritmetik ataupun janjang geometrik. Yang paling penting penggunaan formula yang betul. Kalau janjang aritmetik jadi janjang geometrik jadi masalah kita adalah habis terus untuk soalan tu habis terus markah dia jadi pemilihan. Formula tu yang paling penting. So ini adalah tajuk log sebenarnya. Okey, logaritma. Jadi kita masukkan dia dalam janjang supaya dekat sini dia akan soalan ni boleh uji dua tajuk secara serentak iaitu janjang dan juga log. Okey, Isfazira. Boleh kamu keluarkan apa yang kamu boleh dapat daripada penyataan soalan? Um, boleh kaitkan apa um, punya beza sempu, beza sepunya okey beza sepunya lagi apa yang boleh keluarkan boleh keluarkan a tak ah um, boleh okey apa a kita log m asas 7 okey log m asas 7, 7. okey bila dia nak cari beza sepunya so beza sepunya kita adalah log 3 asas 7 tolak log m asas 7 jadi kemahiran log tu yang pen, penting okey so kita senaraikan A dia adalah, ok, sebutan pertama adalah log M asas 7. T2 kita adalah log 3 asas 7. T3 kita adalah log 81 asas 7. Perkara pertama kita kena cari beza sepunya. Yang penting bila dia kata adalah janjang aromatik, yang paling penting adalah D. Mm -hmm. Janjang aritmetik yang paling penting adalah D, beza mm -hmm. sepunya sebab tanpa beza sepunya dia bukan janjang mm -hmm. Okay, So D itu apa? Selalunya pelajar akan uh, cakap D itu adalah T2 tolak T1 iaitu sebutan kedua tolak sebutan pertama. Tapi mm -hmm. tidak semestinya dalam jujukan tu dia dibagi sebutan pertama dengan kedua. Dia bukan bagi 4 dengan 5. Jadi boleh jadi T4 tolak dengan uh, T5 tolak dengan TM. Baik, jadi mestilah sebutan selepas tolak dengan sebutan yang sebelum. Mm -hmm. So keluarkan macam ni. Okey, so kita akan buat T1 tolak T ah uh, T2 tolak T1 sama dengan T3 tolak T1. Dia suruh cari nilai bagi M. Tak ada idea. Mm -hmm. M tu apa? M tu berada dalam sebutan pertama. Jadi apabila kamu tak diberi sebutan ke-n ke-4 ke-5, kita hanya boleh kaitkan dengan beza sepunya. So beza sepunya sebutan kedua tolak dengan sebutan pertama sama dengan sebutan ketiga tolak sebutan kedua. Ini je jajaran kerja kita. Hmm. Okey nak buktikan bahawa apabila dia adalah janjang aritmetik dia mesti mempunyai beza sepunya. So tak payah fikir nak guna formula Tn ke Sn ke tak perlu. Okey hanya menggunakan formula beza sepunya. Formula ni tak diberi. Tapi sebenarnya benda yang simple kan. Ingat. Okey. Okay, jadi. Ni adalah log. So apabila log asas dia sama. Okey. Apabila dia tolak daripada dua sebutan log. Kita boleh permudahkan. Menjadi single log. Okey. Norasha. Kenapa jadi tiga per M? Norasha. Tiga per M ya? Aha. Terus kenapa Sebab, jadi um uh. kat situ kita gunakan hukum log iaitu kalau tolak dia jadikan bahagi. Okey, bagus sangat. Okey, kat sini dia kata ah, dalam hukum log daripada banyak-banyak log kita boleh permudahkan jadi satu sebutan. Okey, bila jadi satu sebutan daripada dua log ni jadi satu je. Dalam mm. hukum log tolak jadi bahagi. Ya. Yeah. Kebanyakan calon dia faham tolak jadi bahagi, tapi apa kesilapan dia? Daripada dua log ni, tetap jadi dua log. Iaitu dia buat log tiga bahagi log M. Hmm. Salah. Sebabnya daripada dua, kita permudahkan jadi satu. Diorang tahu itu bahagi. Tapi diorang bahagi log tiga bahagi log M. Ada dua kali juga log. Hmm. Macam dua tambah tiga, dia jadikan dua bahagi tiga. Sama yeah. ke? Tak sama lah kan? Uh -huh. Ha, jadi dah salah hukumlah. Kat situ selalunya masalah dia. Kesilapan yang sering dilakukan. Sangat. Ha, <laughs> untuk tajuk log sangat itu yang berlaku. Jadi kamu kena faham sendiri tentang hukum log tersebut. Okey, sama dengan log ini. Okey, apa yang kita buat dekat sini, Hasif? Okay, kita buat apa tu, Hasif? Ha, kenapa Encikgu? dia jadi? Kenapa dia jadi macam ni tiba-tiba? Mana pergi log tu? Ha, hilang uh, punya hilang ke mana? Ni. Log tu dah sama, so kita hapuskan dia. Ah, okay. pertama kita tak boleh hapuskan. Kita buat dekat sini satu sebutan, sini satu sebutan. Kita boleh buat perbandingan. Mm -hmm. So, apabila Ooh. buat perbandingan, log 7 dengan log 7 nak bezakan apa? Mm -mm. Benda yang sama, so tak nak bezakan, tak nak bandingkan. Jadi, kita bandingkan yang tak sama ni. 3 per m dengan 81 per 3. So, okay. yang ini dah masuk form 1, form 2 punya je. Yeah. Okay, selesaikan algebra, bawa ke atas jadi 9. Ini jadi 81M. So, selesaikan kita akan dapat M sama dengan 1 per 9. Okay, cikgu saya nak tanya untuk soalan macam ni lah kan. Boleh ke kita dapatkan jawapan ataupun nak buat jalan kerja tu dengan menggunakan kalkulator? Dengan menggunakan kalkulator, mm -hmm. tak boleh. Tak boleh, ni kena kira manual. Sebab apa? Sebab ada pemboleh ubah. Kalkulator tak kira X tambah Y. Mm -hmm. kan, dia kira 1 tambah 2. Jadi, that's why dalam SPM, kertas satu, kebanyakannya dia menggunakan pemboleh ubah. Kenapa? Sebab dia tahu dah, kalkulator kita makin canggih. Betul. So, dia nak uji kefahaman kamu pasal algebra kamu, pasal tambah, tolak, darab bahagi, tapi yang melibatkan pemboleh ubah. Mm -hmm. A, B, C, D, E kan? Yeah. Kalau nombor, kan je. Haa, ah, sebab itulah namanya matematik tambahan yeah. ni cikgu. Tambahan. Tambahan, susah <laughs> sikit. <laughs> Okey cikgu, mari kita okay. sambung. Okey, so ini adalah soalan yang ketiga. Soalan keempat kita adalah soalan penyelesaian masalah. Okey, kalau dalam SPM selalunya soalan penyelesaian masalah ni akan mengambil satu page. Hmm. Okey, dan pelajar ataupun calon akan jadi gabra. Padahal soalan tu kenapa jadi satu page? Sebabnya dui bahasa. Mm -hmm. So, dia ada bahasa Inggeris, ada bahasa Melayu. Jadi, that's why dia akan jadi satu page. Nanti bila keluar, cikgu panjang. Hmm. Padahal tak panjang mana pun, kan? Dia punya kan? translation je. Ya, yeah, dia punya translation tu. Jadi, dia kena faham. That's why bila pelajar saya, saya lebih galakkan mereka ada highlighter. Mm -hmm. Highlightkan benda-benda yang pen penting. penting. Okey, kita tengok kepada soalan yang keempat. Dia kata Adam dan Hawa bermula menjual telefon pintar pada masa yang sama. Okey soalan A. Okey pada A apa ada penyataan tak ada apa-apa info langsung. Yang ada info adalah Adam dan Hawa je dekat situ. Ya. Okey. So dia kata Adam menjual P telefon pintar pada bulan pertama. Okey dan jualannya meningkat dengan Q telefon pintar setiap bulan serta, serta Secara berterusan Okey, dia betulkan Secara berterusan mm -hmm. Dia menjual 206 telefon pintar pada bulan ke-7 Okey, dan jumlah jualannya pada 11 bulan pertama Adalah 1,980 telefon pintar Cari nilai bagi P dan Q Okey, nampak Dia bermain mm -hmm. dengan hu, huruf yeah. P dengan Q. Q Dia tak bagi nombor-nombor tu, okey So orang wei ni pilih kan okey wei ni nak pilih uh, hasif okay. eh hasif dah sebentar tadi kita tanya uh, nabila okey nabila nabila daripada penyataan a cikgu nak kamu keluarkan apa yang kamu boleh keluarkan dalam bentuk matematik ya nabila a ke b ke c ke okey apa dia nabila Uh, saya nampak dia kata P iPhone pada bulan pertama okay. Jadinya sebutan pertama A kita P Okey A kita adalah P okay. So next uh, Azwin Apa lagi yang kita boleh keluarkan Azwin Azwin Iaitu beza sepunyanya Beza sepunya Aha. Beza sepunya Iaitu Q. Q Q. Beza sepunya apa simbol dia Azwin D. Okey, D. Ah, oh, okey. Ah, siapa lagi? Norasha. Okey, apa lagi yang boleh dikeluarkan Norasha? Ada lagi ni maklumat yang kita boleh keluarkan Norasha? T7 je. Ah, T7. Dia kata berapa T7 je? 206. Okey, 206 dekat situ. Okey, ah Isfazira, apa lagi yang boleh dikeluarkan? Spazira, mm -hmm. apa lagi? Kita jumlah S11 jualan, yeah. Jumlah jualan, jumlah adalah sum Sum adalah S Jadi S11 adalah uh, 1980, 1980. Okey, untuk soalan ni Kita ada dua pembeli ubah yang kita nak cari Iaitu P dan Q So, apabila ada dua pembeli ubah Kena ingat pada mana-mana soalan pun Apa-apa tajuk pun Apabila ada dua pembeli ubah Mesti ada dua persamaan yang kita kena wujudkan tanpa dua persamaan kamu tak boleh dapat dua-dua tu lah sebab dua persamaan kalau tiga persamaan mesti ada uh, tiga pemboleh ubah yang terlibat mm -hmm. okey jadi uh, tadi kawan-kawan uh, kita dah senaraikan a adalah p d adalah q k okay, t7 okay t7 sebutan ketujuh adalah 206 s11 adalah 1980 so ada dua formula yang terlibat kat sini iaitu tn dan sn Okey, so bila TN dengan SN, so T7 kita masukkan dekat sini formula dia. Okey, T7 kita adalah apa? 206 sama dengan A. A kita adalah P tambah N tolak 1. N kita adalah 7 sebab T7, TN. Uh -huh. Okey, so 7 tolak 1 darab dengan Q. Itu uh, persamaan pertama kita. Persamaan kedua kita adalah pasal hasil tambah 11 sebutan pertama. Okey, jadi dia adalah menggunakan formula N per 2. N kita adalah S11. Jadi, N kita 11 per 2 darab dengan 2P tambah 11 tolak 1 darab Q. So, kedua-dua persamaan ni adalah persamaan linear. Sepatutnya persamaan linear ni dah jadi menjadi kebiasaan bagi kamulah yang men mengambil subjek matematik tambahan. Mm -hmm. Okey, so apa bila kita selesaikan okay, persamaan 1, okay, ini... Jadikan sebagai perkara rumus yang kita dah belajar sebelum ni. So, P sama dengan 206, 6Q. Bawa pergi sebelah, jadi tolak. Dekat sini lah sang saya takuti, uh, iaitu proses kamu menyelesaikan, iaitu bahagian algebra. Okey, pasal ini adalah 11P tambah 55Q sama dengan 1980. Mana datangnya benda tu? 11 per 2 tu saya dah permudahkan. So, kita akan dapat nilai Q adalah 26. So, apabila kita dapat nilai Q sama dengan 26, cari persamaan yang ada P. Ni. Okay? Hmm. Ataupun ini. So, mana-mana sahaja boleh. So, dia kata P sama dengan 206 tolak 6Q. Jadi, P sama dengan apa, 206 tolak -6. 6. Q dia adalah 26. 26. So, selesaikan kita akan dapat P sama dengan 50. Hmm. Jadi, kita tahu dah Q tadi merujuk kepada apa? Q tadi merujuk kepada beza sepunya dan P ni merujuk kepada jualan apa? Pertama, bulan pertama bagi si A si Adam. Okey, jadi ini untuk ini adalah jawapan untuk soalan keempat ni cikgu. Untuk A baru. A. Eh, oh. cikgu saya ni <laughs> bekas pelajar yang tak pernah ambil NMAX. Saya tengok um. macam oh macam mana tu cikgu. Tapi, Tapi, se tapi sebenarnya aa. saya tabiklah mereka yang mengambil subjek ini kerana mm. memang bukan mudah sebenarnya nak dapat A. Namun dengan apa orang kata intelligence yang dikurniakan dalam yeah. diri mereka tu mereka dapat melaksanakan semua soalan ini dengan kacang cikgu. InsyaAllah. Eh, InsyaAllah. <laughs> insya dengan usaha yang paling penting. Ha. Ya betul. Okey, kita dah buat Eh jadi Aha. lepas ni kita ada lagi satu soalan ni, cikgu. Mm, yeah. Satu soalan ni apa kata kita nak minta mereka untuk sama-sama buat sebentar nanti. Okay, Aa, maksudnya kita nak tengok jalan kerja yang mereka buat Aha, juga. Ha boleh. Ha so. jadi Wani pasti cikgu mungkin dah bagi tahu mereka soalan Aa. dan kita nak tengok mereka sediakan jawapan dan jalan kerja kerana selepas ini kita nak tengok mereka sama-sama buat dengan kita sebentar saja nanti. Okey okay, cikgu jadi okay. uh, Wani nak bagi tahu anda di rumah untuk jangan ke mana-mana kerana lepas ini kita akan masih bersama dengan cikgu Wani dalam subjek matematik tambahan janjang aritmetik. Jangan ke mana-mana. Berjumpa selepas ini dalam sukses SPM 2021. Iya. Yeah. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Bertemu kembali dalam sukses SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri, dalam subjek kita hari ini matematik tambahan dan masih lagi bersama dengan Cikgu Wan Norfizah guru akademik sekolah menengah sains Kuala Selangor. Okey, Wani nak tanya Sheikh Azwin Isfazira Hasif Nabilah dan Nur Asya masih okey ke tidak tu? Ha, ah, macam Kak Wani cakap tadi Kak Wani tengok soalan ni macam oh, pening kepala dah. Tapi macam mana dengan anda pula okey tak tu? Masih bersemangat? Ha. Ah. Tunjuk tangsang macam ni. Okey, bagus. Nampaknya cikgu mereka memang bersemangat belajar hari ini. Maklumlah kita tahu uh, cikgu bawa mereka untuk sama-sama belajar at max. Dan kita yeah. akan doakan mereka supaya dapat A+. Amin. Lagi, cikgu. Amin. Sama-sama kita doakan. Okey, jom kita nak sambung dengan soalan seterusnya. Okey. Uh, untuk soalan nombor empat ni boleh dikategorikan sebagai soalan kebat. Okey, apa itu soalan kebat? Saya terangkan sedikit. Uh, kebanyakan calon bila kata kebat dia rasa susah. Sebenarnya kebat tu elemen dia salah satunya adalah... Uh, adapt uh, situasi ke, kehidupan dalam soalan. So, apabila dia buat macam ni pasal jualan, so itu adalah dalam kehidupan seharian kita. Jadi, uh -huh. itu dah namakan kebat. Okay, cuma a special sikit mak ni. So, dia adalah pemboleh-pemboleh ubah-pemboleh ubah dekat situ. Uh -huh. Okay, jadi yang ini dah dikategorikan sebagai soalan yang ada elemen unsur-unsur kebat iaitu hot dekat situ. Uh, yang paling penting apabila kita dapat soalan panjang. Okay, ini adalah soalan A kan? Yeah. Okay, kita tengok soalan B. So, gabungkan dua soalan yang tadi, mana tak datangnya satu muka surat. <laughs> okay, <laughs> that's why pentingnya highlighter kamu untuk highlight ke apa benda yang ada. Kadang-kadang cerita je lebih, macam ni isi dia sikit je. Jadi, kamu kena faham, keluarkan isi penting dalam bentuk simbol matematik ataupun ayat matematik dekat situ. <laughs> okay, untuk soalan B, okay ini adalah penyataan soalan. Dia kata Hawa menjual 75 telefon pintar pada bulan pertama Tadi soalan A adalah pasal si Adam uh -huh. Ini adalah pasal si Hawa Hawa menjual 75 telefon pintar pada bulan pertama Dan jualannya bertambah sebanyak 21 telefon pintar Pada setiap bulan secara berterusan Okey jika Adam dan Hawa menjual telefon pintar Dengan bilangan yang sama pada bulan W Nampak pemerlubah? Hmm. cari nilai bagi w dia nak kata okey macam saya bermula dengan uh, 10 jualan dan wani jual dengan 5 dua uh, uh, hmm. telefon pada bulan keberapakah kita punya jualan akan jadi sama jadi sama ah uh, jadi itu yang dia nak ah oh, ni uh. dia nak suruh so kita selesaikan masalah uh, dia lah cikgu ah selesaikan masalah ni okey Syekh daripada penyataan si hawa ni Syekh tolong cikgu keluarkan apakah maklumat-maklumat yang kita boleh keluarkan Syekh Okey, daripada soalan ni kita pertama kita dapat sebutan pertama iaitu A iaitu okay. 75. Okey, bagus. Lagi? Ada lagi? Ada lagi boleh keluarkan. Ha, kita juga dapat sebutan sepunya dia iaitu D Aha. iaitu 21. Okey, betul. Dia kata dan jualannya bertambah sebanyak 21 telefon pintar. Okey. Jadi uh, W ni apa? Hasif agak-agak. W ni apa? Simbol bagi apa? TN ke? ke apa saya rasa w ni adalah dia punya pemboleh ubah dia tu iaitu n okey dia punya n pandai dia nak cari pada bulan ke berapa so adalah n okey bilangan sebutan okey jadi kita keluarkan kat sini mesti ada perbandingan okey kenapa dia kata jualan adam sama dengan jualan hawa jadi kena buat persamaan tu tadi okey jadi Uh, sebutan jualan bagi Adam sama dengan jualan bagi Hawa Jadi tapi tak tahu bila dan berapa yang sama tu Jadi kita buatlah Jadi formula untuk TN Adam adalah 50 Kenapa tadi kita dah uh, ambil nilai daripada soalan A 50 tambah N tolak 1 darab dengan 26 Okey ini adalah maklumat soalan A tadi sama dengan ini adalah maklumat yang Hawa ni lah. Yang tadi kawan-kawan kita dah keluarkan. So kita akan dapat yang itu. Kita buat sama dengan. Kenapa? Kita nak kata bulan ke N ni juaranya sama banyak dengan bulan ke N bagi si Hawa. Jadi kita buat perbandingan. So yang ini adalah persamaan yang terlibat. Okey. Jadi kita boleh selesaikan menggunakan algebra kat situ. Okey. Saya nak anak-anak uh, saya tolong kirakan. Saya nak tahu jawapan dia. Okey, sila kira. Ha, sila ha, kira. Macam Kak mana janji tadi? Kak Wani nak tengok jawapan anda pula. Ha. Ha, nak tengok mereka aplikasi dengan betul ke tak. Ha, okey, tolong kira dan siapa rasa nak volunteer? Apa hmm. kata kita buat volunteer. Siapa volunteer nak bagi jawapan? Ada yang dah siap? Aha. Okey, kita bagi mereka satu minit, Cikgu. Ha, Di sini boleh. saya nak tanyalah, Cikgu. Untuk soalan B ni, adakah ia mempunyai kaitan dengan soalan A? Ah, ha, bagus soalan tu. Dia ada kaitan. Jika, apa akan jadi? Jika ha, jawapan A tadi salah. <laughs> yeah. Kalau jawapan A tadi salah, kita bawa nilai yang salah pada B. Tapi... Mereka tetap mendapat jawapan lah, markah jalan kerja Jalan kerja walaupun ah. jawapannya salah Ya yeah, walaupun oh, jawapan je. salah Jadi berkena berusaha juga dekat A tu letak sesuatu nilai Supaya yeah. kita boleh kerjakan si B ni pula Hmm. Ah. Tapi sebenarnya kalau jawapan A dah banyak salah B pun boleh kata markah tu akan jadi kurang ah, Jadi kurang Tapi kita boleh kutip lagi markah jalan kerja tu Jadi tolong jangan abaikan jalan, jalan kerja, kerja. Ah. Okey jom kita nak tanya mereka Adakah anda sudah siap dengan jawapan anda? Okey siapa? Kalau dah siap boleh angkat tangan Ataupun boleh tunjuk ke later di kamera anda Okey jom okay, Kita siapa? nak tengok jawapan Share dah siap Is fazia. Oh, nak tunjuk. Okey, Aisyah. Aisyah dah siap. Okey, buka mic Aisyah. Tak nampak bila tunjuk tu. Okey, bagi tahu jawapan berapa. Ha. Masih tu, um, dia suruh cari nilai bagi W. So, saya dapat 6. Ah, ha, dapat 6. Okey, okay, cuba kita tengok. Okey. Okey, so bila kita selesaikan. Ya, betul. Wow. Okey, ini yang paling penting. Dia bukan nak N, uh -huh. tapi dia nak W. Ya. Ah, ha, jadi, tapi formula adalah N. Jadi, tukarkan jadi W sebab bulan keberapa tu merujuk kepada W. Aa, jadi, kamu kena aa, tukarkan kepada W sebab soalan minta W. Sekarang soalan kadang-kadang penandaan dia macam agak straight. Jadi, kita nak. Okey, dia nak W. Dia bukan nak N. Yeah. Walaupun kita tahu sebenarnya dia dah menjawab soalan. soalan. Maksudnya kalau tak ada W itu salahlah cikgu. Ha, nak kata salah pun tak Dia, kita nak bawa benda yang baik-baik je masa periksa. Uh, okay, ha. kalau boleh janganlah ambil jawapan yang uh, salah. Sebab okay. jalan kerja dah cantik dah kan. So mm -hmm. kita nak dapatkan markah yang terakhir tu biar perfect kat situ. Ha. Ya. Yeah. Okey, mm. jadi kita dah dapat jawapan untuk A dan B. Seterusnya cikgu kita nak pergi kepada apa pula cikgu? Okey, uh, kita nak pergi kepada rumusan. Okey. Okey, apa yang kesalahan yang biasa dilakukan oleh calon? Okey. Lagi-lagi untuk tanya janjang ni, Pelajar selalu confused apa itu janjang aritmetik dengan janjang geometrik. Okey, soalan aras pengetahuan. Okey, soalan uh, dah bagi setiap subjek akan ada soalan aras pengetahuan. So, bila dia kata tentukan uh, adakah jujukan tersebut adalah janjang aritmetik ataupun geometrik, bagi saya dia sangat mudah. Apabila nampak, okey, macam X, 3X, nampak berapa beza X kat situ? Hmm. Uh, nampak 2X beza dia kan? Sebabnya, mm -hmm. okey, yang ini pun X, 3X dengan 3, 5X, bezanya pun 2, 2. juga. So nampak perbezaan tu sama, confirm dia janjang aritmetik. Ah, ha, janganlah bila macam ni 12 dengan 36. Berapa beza dia? 20. Hmm, Kita lah tu. Ah, ha, 24 kan? 36 dengan 108, berpuluh-puluh bezanya kan? Mm -hmm. Jadi sama ke beza setiap sebutan ni? Tidak. Confirm tak sama. Jadi dah tentulah dia adalah janjang geometri. Mm -hmm. Kalau dia suruh menentukan, bagi saya Janjang aromatik beza dia mesti sama. Nampak dia slag satu, so confirm dia bukan aromatik, kita jawab dia geometrik. Uh -huh. Kalau dia, soalan tu kata tentukan sama ada janjang aromatik ataupun geometrik. So, dua jawapan tu mestilah salah satunya. Uh -huh. So, nak tentukan dia adalah aromatik ataupun tidak, tengok sama ke tidak. Okay. Nanti dia akan tanya, berikan uh, huraikan jawapan anda, bukan dia suruh bercerita kerana hmm. mempunyai beza sepunya, kerana tidak mempunyai beza sepunya. Itu sahaja. Okey, itu hmm. adalah kesalahan yang biasa dilakukan. Yeah. Jadi, di sini Kak Wan nak tanya, murid di atas talian, semua okey tak? Ada soalan nak tanya Cikgu Wan tak hari ini? Ha, uh, especially kalau ada tanya Cikgu Wan boleh tanya, bagi tahu terus jawapan ataupun kekeliruan anda. Hmm. Ada sesiapa nak ajukan soalan? Okey okay. nampak yang tak ada mereka takut tak ada tanya cikgu. Cara biasa dah. <laughs> Okey cikgu ini kesalahan dalam add max. Uh -uh, okay. uh, mungkin cikgu boleh uh, bagi tahu perbezaan yang ketara dari segi apa uh, orang ketika kesalahan matematik dan matematik tambahan yang murid sering lakukan. Okey saya nak ko nak compare ke antara matematik dengan matematik tambahan tu saya tak berapa nak boleh sebab matematik sendiri pun adalah benda baru diorang ni adalah first batch KSSM. Ya. Yeah. So cikgu sendiri pun masih lagi uh, di awal-awangan apakah yang bentuk yang sebenarnya kan mm -hmm. jadi saya tak tahu tapi saya tahu di, kalau dahulu matematik tu adalah lebih mudah tapi saya dengar sekarang matematik pun agak mencabar juga yeah. sebabnya orang dah belajar bayangkan budak darjah satu pun dah belajar darab mm -hmm. zaman kita dulu masih lagi satu dua masih mengira, masih lagi mengira jadi tak tahu memang cabaran orang adalah Uh, sangat besar kan lagi-lagi PDPR ni mm -hmm. uh, Bila PKP ni kan tak belajar bersemuka Mereka ni semuanya adalah pelajar yang duduk di sekolah Betul. Daripada Form 1 Saya takut pengumuman mereka adalah Mereka terpaksa berjuang bersama adik-beradik mm -hmm. TV kalau yeah. kat asrama tak ada apa-apa kan? Betul. Okey boleh cikgu. Okay. Cikgu boleh teruskan dengan rumusan kita hari okay. ini. Okey. Lagi satu kesalahan yang biasa dilakukan. Contohnya. Okey. Dia kata rajah menunjukkan tiga segi empat sama yang setiap sisinya membentuk suatu janjang aritmetik. Jadi. Secara jelas. Dia. Kita akan nampak X X tambah dua X tambah empat. Jadi. Selalunya pelajar akan terus gunakan info dekat situ. X X tambah dua X tambah empat. Padahal soalan tu minta perimeter. Ya. Yeah. Jadi, bila minta perimeter, dia kena cari perimeter segi empat yang pertama dulu, segi empat yang kedua dulu, segi empat yang ketiga. Uh -huh. Jadi, itu selalunya yang berlaku pada calon di mana dia, dia suka buat apa yang nampak. Uh -huh. Dia tak pergi baca. That's why saya kata, kenanya adanya high, highlight. So, bila kita nampak, okay, perimeter. So, kita tahu ini adalah pasal perimeter. Jadi, kita nak benda tu yang pelajar baca satu-satu takkan makan masa lama sebab saya yakin tayar tadi mesti boleh membaca dengan baik lah kan. Betul. Jadi mesti boleh. Jadi saya tak nak jadi don tahu itu air janjang tapi diorang ambil je. Terus nilai-nilai uh, yang ada dekat depan tu. Hmm, hmm. Kita lupa bahawa setiap uh, sisi tu lain. Lain. Hmm. Ha, Dia punya lilitan dia lain kan. Ya. Yeah. Ha, Okey. So itu sahaja. Ya, uh, basuh rumusan kita adalah janjang aritmetik. Saya nak ingatkan dalam list of formula untuk KSSM ni. Daripada KBSM tahun lepas, formula dia ada banyak iaitu 60 something sekarang dah menjadi 24 sahaja banyak yang dah dekat maksudnya banyak hmm. pelajar dah tahu kenapa yeah. banyak dipotong sebabnya mereka dah belajar lebih awal. Yeah. Okay, sebelum ni dia orang belajar masa ADMAT kan dia orang dah belajar lebih awal jadi benda tu dah jadi aras uh, pengetahuan. Uh -huh. So ADMAT adalah yang ini je. Jadi yang dibekalkan adalah yang ini sahajalah formula yang ter terlibat. Okey, yang ini pula adalah rumus tambahan jika mereka hafal ataupun ingat jalan kerja mereka akan jadi lebih mudah. Ya, yeah, hmm. itu dia rumusan untuk janjang aritmetik. Mm -hmm. Okey, Wani nak tanya semua murid atas talian, sepanjang kelas kita hari ini, apa yang anda peroleh? Okey tak? Mungkin ada seorang pada anda nak kongsi. Seorang, Syekh boleh wakilkan rakan-rakan apa yang anda pelajari hari ini? Bila pada hari ini? kita belajar kat kelas belajar dan tajuk A matematik muka surat topik ganjang tajuk A matematik ni kita belajar jadi kita ada tiga formula dua diberi dan satunya kita kena hafal ni Hmm. hmm, itu dia. Bagus Cik. Waki karakan mereka. Okey Cikgu, jadi nampaknya tamatlah sudah kita ah, punya pelajaran okay. hari ini. Matematik tambahan. Ah itu dia. Boleh tahan mencabar juga kalau wani tengok tapi wani pasti anda semua yang mengambil subjek ini insya-Allah insya boleh dapatkan markah yang cemerlang jika anda hmm. berusaha yeah. sehabis baik kerana Betul. usaha itu tangga kejayaan. Betul. Jadi, awal uh, nak ucapkan terima kasih Banyak-banyak kepada Cikgu Wan Nurfiza binti Sama Hassan juga. selaku guru akademik Sekolah Menengah Sains Kuala Selangor. Dan terima kasih juga kita ucapkan kepada Syekh Muhammad Azwin Natasha Isfazira, Hasif Fitri Nurul Nabilah dan Nurhasha Nabilah All the best Semoga berjaya memperoleh markah yang cemerlang. Dan sekian sahaja dari saya, Wani Keri Kita jumpa lagi pada masa akan datang Hanya dalam sukses SPM 2021 Bye-bye, Assalamualaikum <laughs> <tune> Didik TV KPM. Saya sebagai wakil ibu bapa mendoakan agar semua calon SPM 2021 mendapat A plus bagi subjek MAT untuk tahun ini. Insya-Allah. Assalamualaikum. Saya berdoa dan berharap semoga anak-anak yang akan mengambil SPM tahun ini semoga berjaya terutamanya di dalam subjek MAT. Get to you.